Hi all, welcome back to my channel. So today I'm not going to do baby porridge, I'm going to do a dessert. This dessert is very famous in Thailand. Yes, it's a Thai dessert known as a mango sticky rice. So this video I'm going to present in Malay. Hopefully you all understand and enjoy. Okey, ini bahan-bahan yang diperlukan untuk buat pulut mangga. Okey, firstly kita memerlukan pulut. Di sini saya pakai satu cawan pulut ya. Satu cawan ni hidangan untuk 3 ke 4 orang. Okey, pulut ni kamu kena rendam sekurang-kurangnya 3 jam. Lepas 3 jam tu kamu basuh dan tapis air dia. Okey, bahan kedua kita memerlukan mangga. Okey, mangga ni besar ya. So di sini saya pakai separuh sajalah. Okey, bila beli mangga, pastikan mangga tu manis ataupun masam manis. Baru pulut tu sedap ya. Okey, ni daun pandan. Di sini saya gunakan lebih kurang 3 daun ya. So, sudah dibersih dan dipotong. Bahan seterusnya santan. So, di sini saya pakai santan pekat 200 ml tambah dengan air 200 ml. So, altogether 400 ml. So bila nak buat nanti 200 ml tu saya gunakan untuk kukus pulut, 200 yang balance tu saya gunakan untuk buat sirap. Okey, ini 1 sudu besar tepung jagung tambah dengan sedikit air. So kamu tepung jagung tu kamu boleh beli mana-mana brand lah. Ini 3 sudu besar gula. Sesiapa yang suka manis boleh tambah gula. 1 sudu besar garam. Kita akan masak pulut dulu. So, masukkan pulut dalam loyang. Okey, kamu boleh ratakan ya. Okey, garam ni kita masukkan dalam 200 ml santan dan kacau. Masukkan santan dalam pulut. Lepas tu, masukkan beberapa helai daun pandan. Pastikan air mendidih macam ni, baru masukkan pulut. Okey, tutup dan kukus selama 20 minit. Okey, ni selepas 20 minit. So, kamu boleh gaulkan dia supaya semua pulut tu masak betul-betul. Okey, tutup semula, kukus untuk 5 minit lagi. Okey, ni dah lepas 5 minit. Pulut kita dah siap. Okey, lepas ni kita akan buat santan sirap. Masukkan santan. Gula, secubit garam, air tepung jagung tadi, beberapa helai daun pandan. Lepas tu kita kacau sampai dia jadi pekat ya. Sentiasa kena kacau. Dia dah mula jadi pekat. Okey, santan sirap ni kena jadi pekat macam ni ya.
sekarang kita dah boleh tutup api. Tada! Pulut mangga, mango sticky rice kita dah siap. Ini cara hidangnya. Thanks for watching my videos. If you like this channel, please thumbs up, subscribe and share.